Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam PDPR yang seterusnya dalam mata pelajaran matematik. Dalam tajuk hari ini ialah bahagi lagi. Okey. Bahagi lagi boleh tengok buku teks muka surat. Kalau nak tengoklah buku teks, kalau tak tengok tak apa je. Okey. Buku teks muka surat 109. Okey, kalau nak rujuk boleh tengok situ. Okey. Seterusnya kita tengok kat sini contoh yang pertama. Okey, contoh yang pertama baca soalan ni, 20 bahagi 4 sama dengan berapa? Kita tengok. Okey, ini okey, cikgu tunjuk eh. Ini adalah simbol bahagi. Kan cikgu pernah cakap kan dalam kelas, sini ni adalah simbol bahagi. Yang nombor depan kita masukkan dekat dalam. Nombor yang kedua kita letakkan kat luar. Okey? Maknanya 20 bahagikan dengan 4. Macam mana kita nak tahu jawapan? Kita kena tulis sifir. Sifir berapa ni? Sifir 4. Nah, sebab tu yang pentingnya cikgu suruh hafal sifir. Okey, 1, 4 darab 1, 4. 4 darab 2, 8. 4 darab 3, 12. 4 darab 4, 16. 4 darab 5, 20. 4 darab 4, 4 darab 6, 24. Okey, sekarang ni kita tengok nombor kat dalam ni, mana yang jawapannya adalah sama dekat sifir ni. Nombor dalam ni yang sama yang kat luar ni. So, kita tengok 4 darab 5 sama dengan 20. Okey. Kita ambil nombor 5 tu, kita letak dekat atas ni dan kita tolakkan dengan 20 sama dengan 20 tolak 20 sama dengan 0. Okey. So, jawapanlah 5. Okey. Seterusnya, kita tengok contoh yang kedua. Contoh yang kedua, soalan, baca soalan ni. 15 bahagi 6 sama dengan, okey, 15 bahagi 6. Okey, salah cikgu ni, tengok betul-betul. 15 kat dalam, 6 dekat luar. Okey, sekarang kita buat sifir. Berapa ni? Ya, yeah, sifir 6. Okey, 6 dekat 1, 6. 6 dekat 2, 12. 6 dekat 3, 18. Okey, mana nombor yang paling terdekat dengan 15 ialah 2, 12. Okey. So, kita letakkan 2 tu kat atas dan kita tolakkan 15 tolak 12 sama dengan, tolak 12 sama dengan 5 tolak 2 berapa? 3. 1 tolak 1, 0. So, jawapannya 15 bahagi dengan 6 adalah jawapannya 2. Jadi, 3 adalah baki. Okey, faham tak? Setakat ni faham tak? Yang ini adalah kalau ada baki lah. Okey, kalau tak ada baki dia akan jadi macam contoh yang pertama, kosong tadi. Ini kalau ada baki. Okey. Jawapan dia 2. Jawapannya adalah 2. 15 bagi 6, 2 baki 3. Okey. Jawapan 2 baki 3. Okey. Kita tengok contoh yang ketiga. Okey. Contoh yang ketiga, kita tengok okey, baca soalan ini. 42 bahagikan dengan 9 sama dengan, okey, kita buat bentuk lazim. Bentuk apa ni? Bentuk bahagi. Kita masukkan nombor 42 yang kat depan kat dalam kotak, yang nombor belakang tu kat luar kotak. Lepas tu kita buat sifir berapa ni? 9. Okay. Sifir 9. 9 darab 1, 9. 9 darab 2, 18. 9 darab 3, 27. 9 darab 4, 36. 9 darab 5, 45. Jadi yang paling terdekat ialah 36. Jadi 36 ni, 9 darab 4 adalah 36. Kita letakkan 4 dekat atas. Jadi tolakkan dengan jawapannya apa? 36 sama dengan
6. Macam mana kita dapat 6? Kita tengok cara tolak dia. 6 tu adalah baki. Cara tolak dia. Tengok. 42. Tolakkan dengan 36. Kita kena pinjam 4. Jadi 3. 2. Jadi 12. Lepas tu kita tolak. 12 tolak 6 sama dengan 6. 3 tolak 3. Jadi 0. Okay. So jawapannya adalah 4. 4 yang kat atas. Jawapan 4. Baki 6. Okay. Ha, ini adalah contoh-contoh yang cikgu tunjuklah. Setakat ni faham kan? Senang kan? Yang penting kita kena hafal sifir. Bila kita hafal sifir, baru kita mudah untuk buat soalan bahagi ni. Okay? Sekian, terima kasih. Esok kita akan jumpa kat Google Meet. And kita akan buat latihan sama-samalah. Latihan bahagi lagi tu dalam buku aktiviti. Mana yang dah buat, esok kita just semak lah. Tengok jawapan awak betul tak. Cikgu nak semua betul, kita semak sama-sama. Kita buat sama-sama untuk esok kat Google Meet. Okay? Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua.